Assalamualaikum Kakak Ya, Abang Beria. Ni hari ni Kak Salih wok naik choleh pula Kak Ya. Oh. Ha, kita mari naik choleh di Kolong Tawar deh. Ha, mari rumah Kak Ya jaja Kak Ya. Ha, ni. Ya wok jale tengok suasana rumah Ya lah ni. Ha, ni di Kolong Tawar Kak Ya. Tengok ni suasana pete-pete deh. Ada orang duk nyatok makan lek nu deh. Ha, nanti tengok tadi Kak Ya. Bek notik. Ha, ni duk budak pun duk main kata sika deh. Lepas tu duk tepi patah. Kita mari Kak Ya jaja dengan Kak Kak Ya. Kita mari dua ikan. Nak mari jaja ke apa ini ni? Mari jaja kandek eh. Tengok ni, bawa bekal ni. Kandek lagi kosmetik ni. Kita pergi jaja lagi dah. Dia ada pek juga. Nama pek apa lah? Nama pek Kak Ya jaja. Okey, siapa tak turut lagi, pergi turut Kak Ya. Pek dulu tu nak rasa shopping. Tapi pek baru Kak Ya jaja. Baru bangun mula. Boleh jumpa lah. Nak pergi jaja mana tu? Ni tengok suasana ni. Ha, petek-petek orang ramai Kak Ya. Oh. Orang panggil ke apa sini? Di Getok Kolong Tawar. Getok Kolong Tawar. Air tawar. Air tawar. Allah wa bismillah. Bismillah. Yang ni akhir tayar weh. Ha. Ni naik tebing ni saat ni setok. Ha tu. Ha. Kau sungguh waito. Sini boleh nyatok deh, nak nyatok makan. Budak-budak boleh mari rebaisi deh. Di tu ketar tu Kak Ya. Semua ramai lagi tapi petang ni bakal gelak ujar ratik deh. Jadi orang tak ada mano. Tapi tiap-tiap hari Kak Ya jaja kata ramai deh semua deh. Ramai hari lalu dah. Kata banyak ke mari tu pukul 3 lokok petang tu orang kok ramai. Kok gelak kok ramai. Sebab ngato demo mari tengok ni. Kalau hari hok matahari comel ke nak jatuh comel. Oh. Boleh lah. Jadi sepeng gari jatuh lek air betul lah. Jadi pukul gitu. Jadi comel demo mai tunggu pukul ramai. Kata orang pukul tak getok ni ramai. Ha okey. Getok kau ni kita. Naik tak getok Kak Ya. Pakai dua hipung pukul ramai tah ni Kak Ya. Oh, tak getok ni. Naik pukul ramai gapo. Jadi remo duk pukul ni supaya remo kata supaya supaya getok ni you nak supaya getok di kauli nanti tepat dalam kauli. Jadi viral lalu dah. Remo pukul remo main pukul di shark remo. Jadi gari view molek itulah. Jadi getok ni lah so kali lekan tawa lolo ni. Pok mengo-mengo gitu kalau hari tari comel tu nak gatuh molek. Ni sebelah ni ni. Ha ni kalau betul le tari atuh deh gari zengolek deh zengolek. Ya ni adi supo supornya matahari dek paruhnya ai. Jadi demo mai dek pukul ramah. Jadi supo ngat tari selele ai sebelah bet tu ai. Gitu gari atuh bet tu lah. Ha yalah dah. Tapi saya hari ni deh. Seng tak molek mana? Seng tak molek. Mai tengok belah ni. Gelak nak ujar te. Matahari comel ke yo nak comel lagi sebab kata matahari nak stop mari lalu dah. Pada mau duk mai buku story sini lah, mai buku trek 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 itu ya comi, kan? Tep-tep ini ya banyak kan, lalu dah pak ai. Dah kalau kena molek bete-bete ada pak lalu tu bek gitu muka. Ya tu bek kau ni, ya tu bek kau ni yang masuk kau ni. Jadi ya masuk kau ni jale ya lah ni. Jadi sini ni kita biasa mai belarok perahu dengan remo dah Kak Ya. Dua kali dah deh. Lalu kok ni tapi molek sini ni. Mari duk ciu-ciu boleh lah bawa anak bawa budak-budak deh. Ni jadi tempat jalan kapung-kapung tapi sedak duk Kak Ya. Sedak duk. Kak Ya nak mai jajak ke apa sini ni? Hari ni nak mai jajak kering kandek Kak Ya. Ha. Bereng Kak Ya diri kok ni nak mari jajak dengan Kak Kak Ya sebab apa nampak Kak Kak Ya duduk naik wayro molek kita. Tak boleh lagi kita kena hari ni hok benar dua orang ni kan. Tak ada pakak ni. Jelo eh. Jai sepengah jani. Ha tu. Sepengah jani dah. Jadi Cak kita merah. Tak ada gaya hari ni Cak Gapo tak ada. Apa khabar? Lah mari merah dua. Tak apa. Kita baru rasa tim kali. Yelah. Ah, tu tadi kita pergi jaja wong ya lah. Ya gak jaja, jaja, jaja. Oh, mana kak? Boleh pergi jaja wong dah. Bek ni ya lah dah. Patan ni ni getok ni tinggi. Ya chan dah tu. Ya chan. Oh, jadi naik betul gitu. Kena getok lain tu kokoh naik. Kokoh tu dah. Jadi hok ni naik tinggi patah. Ah, patah halu dah. Tepat tu dek atas ni dia nampak mumkuang banjakan. Dek sini dah. Dah, dek kupe. Kak Sali, buka mana? Kali buat lauk, kita lauk. Tak jaga kuih. Buat lauk eh. Tak cek.
kak ya nak cek. Semua kata sarung deh. Ini dia deh. Ya ni walaup. Masuk le video ni yang ini ni. Kita tengok klik ni. Kita tengok dia mau jual gapo katik. Signature di sini. Kalau mari sini kambing duk lewat tu tak pelik deh. Biasa biasa. Biasa. Kami tu biasa sebab kata tamasya di sini. Pen tamasya suan nung dah. Kak jual gapo kak? Siap mai. Tengok ni yo bakang ada apa harga gini. Sedap ni. Sedap. Api dek lu. Deh. Ha ni chat Thai ke kak? Ha buat ni. RM20 boleh 2 teh. Kalau le kalau kita tu ya dak leh sikak ni harga kampung dah benar dah. Tu. Nakin noh. Nakin mang. Tengok tu. Roti numpang. Balik. Ya, musim. Musim kau ni. Berat topping ni. RM20. RM20 suti. Tu kena jeng gini. Ya, musim sungguh. Ini, hak ni. Nei nom. Ini apa ni? Sangkaya. Sangkaya. Chathai. Chathai nom ni kena ni. Sedap nah. Mai tengok sini. Duk missing gapo ni? Moleng kah? Moleng. Kuih tot Indo tu yalah dak kah? Kuih tot Indo. Moleng. Ada bukan missing gini. Pak Red Bank tu deh. Ni yang musim dengan kau ni. Senamu lagi panggil pisai pakai kain. Tu sudah pakai kain tu. Gila pakai kain. Lalu sudah selimut. Lalu gulung. Pisai pakai kain ni. Kok ni pisai boge. Boleh tengok tunggu. Lagi buku-buku. Buku jari tu. Di sini jual. Itu yo nak mari ni. Ni kak yo ni. Yo buat nampak icing deh. Lepas tu rak coklat kak yo. Ni. Gua pelokok deh. Yo nak akan mari mana? Yo nak akan mari mana? Tawa. Mari kalau tawa kak yo. Nak akan mari di Kelepawa. Kita lambat tu yo nak diri dah. Kalau halung perut tak makan nasi lagi, nasi kabu pun ada sini. Sudah ke jagung, sudah dah. Kabu. Nak buka? Nak on boleh tak? Jagung. Ni hot tu. Panas-panas molek ni. Kakak ya, you agak apa kakak ya? Ni gapo ni? Ni gapo ni? Si ai. Nasi ai. Si ai dengan telur, tengok telur yo. Lah, yo buku gini. Boleh pasti lagi mudah koyok deh. Supaya kai luak tu deh. Tapi yo buku gini. Tu bubuh pada si ai lalu tu. Buah kayu juga. Kak jual gapo teh? Pulak ayam juga ke? Ayam hari ni buat gapo. Waduh masuk sehari hari ni mari cari makan kok ni. Suasana kampung-kampung kak yo. Ni. Kecolek wah ni so kak. Nak ni. Harga pun kampung-kampung juga. Yalah deh. Ada atas sana kampung-kampung saja. Harga pun kampung-kampung, bayaka pun jadi sedak duduk. Yalah. Pas sini tengok noh. Mai duduk kok ni tengok gari pau duk cok ni deh. Bayaka deh. Capur ke hari aja? Capur tak apa kak. Ya. Ya orang tu baik kelau. Dak hari ni. Kari kat tubik. Tubik. Hari ni gapo komi re. Ya hari maak ya buat dia. Malam maak dia motok tubik. Malam maak. Malam ni dah ada ubik dah. Ada tubik. Ada tu tak ada tubik dah. Tapi tak tubik pun. Tak ramah. Bab tete ke nak tubik. Lalu kok ning. Jadi ni mulut kolo dah dia panggil dah. Kolo. Tubik kok ning. Lah ni musim gapo kak? Musim tidak ada memuka ike gapo ke bek nah. Ike paling bek tu dah. Ike paling. Ketep piano kak? Ketep pun ada ke? Dia boleh tubik ada. Kak ya biasa beli ketep di mana ya tu kata di Kali Tawa? Ketep tu belah tu. Belah tu. Pokok kak. Apalah dekat. Lo, we blok do. Terima kasih kak ya deh. Tak apa lah. Kita ke kak ya sungguh. Tengok gapo dalam rasa. Ya. Dia tinggal kak ya lah. Dua nasi, buat lauk, buat ni lah. Mudah nak buat rumah dah. Bang menu nak buat tak boleh. Tengok kak ya dulu. Tak apa. Kadang nak pergi jual mana tu tengok kak ya jajah. Kak ya jajah
Dah suruh pergi beli dah itu. Okey, pergi cari Pak Nyatok Kak Ya. Eh, nak nampak ni. Hak nyatok sini pun boleh, nak nyatok tepi ni pun tak apa ni. Ha ni. Kita bingung pada pergi mari ke nak duk nyatok di sini. Apa boleh juga. Tapi nak buat bayar Yakak apa boleh juga. Tengok nak Kak Ya panggil ni. Gawat ni. Cari Pak Nyatok nak makan ni. Ha tu masuk kali uang lalu dah. Masuk uang lalu dah. Ha tu. Masuk ke tak apa, masuk uang lalu dah buat itu. Tinian pakat tinian lalu dah makan masuk uang makan sini lalu dah. Ledah. Kak jajang kak. Ayah jajang kak kak yo. Baju tak ada pakat jadi pakat. Ha. Jadi mewah dulu. Pakat ayo go. Ha tu dia. Ayo nama kak ni. Ah, nak panggil Kak Weka. Kak Weka. Kak Ye. Kak Ye. Mariana. Mariana. Baru saling nama Sani ya. Baru nama saling pula. Kak Ye go. Kak Ye go. Kak Ye. Kak Ma. Kak Ma. Teto. Okey, sekat ni dulu Kak Ye. Oh, di sini kalau tawa. Jadi Kak Ye. Oh.